Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera satu Malaysia, Brunei, Singapura dan Indonesia. Okey, hari ini saya nak bawa lagi video Day 3 SND Masterclass MCO 2.0 hari ketiga. Kita akan belajar market structure dan juga continuation versus reversal. Apa itu market structure? Apa itu market structure? So, video sebelum ni, kalau siapa yang belum tengok lagi, boleh tengok video sebelum ni. Kita dah belajar tentang support and resistance, support resistance. Let's suppose saya ambil price yang naik ke atas, something like this. Dia buat resistance and then dia turun bawah, dia buat support. Dia buat resistance lagi, dia turun ke bawah and then dia buat support. Dia menaik ke atas bertingkat-tingkat, orang cakap bertingkat-tingkat. Alright. So, price naik atas, naik atas, naik atas, naik atas. So, dan kita dah belajar bahawa ini adalah resistance, di mana yang bawah pula adalah support. Kalau saya tukar dia punya size dia, this is your resistance. This is your resistance, this is your resistance, this is your resistance. And then yang bawah ni adalah support. S sebagai support, R sebagai resistance. So S support and support. Okay, let's support dekat sini dia naiklah. Okay, then selain daripada resistance support, kita namakan dia juga sebagai high. Untuk market structure kita panggil dia H, high. Saya tulis sebagai, saya letak kalau warna merah sikit. So bagi perbezaan, this is high, di mana A saya buat legend kat sini, di mana H is equal high. Kita boleh panggil dia sebagai high, kita boleh marking dia sebagai high. And then turun ke bawah ni support, kita boleh panggil dia sebagai low, L untuk low, so H untuk high. So you perhatikan di sini kejap, saya letak di sini, and then this one is L for low. So support untuk low untuk support, H untuk resistance. Dan kalau you bandingkan, let's suppose this is your resistance, this is also a resistance. So saya markingkan ni, let's suppose katakan sebagai R2 and this is sebagai R1. Kita comparekan R2 dengan R1, siapa yang lebih tinggi. Kalau you tengok kat sini, R2 lebih tinggi daripada R1. Kalau saya markingkan kat sini line, significantly, maksudnya sangat jelas bahawa R2 lebih tinggi daripada R1. So high di sini, ini juga dipanggil high, tetapi dia tidak dipanggil sebagai high saja, dia dipanggil sebagai higher high. Di mana saya markingkan di sini, H is equal higher high. Maksudnya high yang lebih tinggi, higher high. H sebagai higher high. Okay. Kenapa dia dipanggil higher high? Sebab resistance di sini lebih tinggi berbanding, kita kena tengok ke sebelah kiri. Kita kena baca market sebelah kiri, di mana higher high ini lebih tinggi daripada R1 ataupun R2 ini lebih tinggi daripada R1, maka kita panggil dia sebagai higher high. Dan juga di sini kita ada R3. Let's suppose kita namakan dia sebagai R3. So dia adalah higher high berbanding dengan R2. So kita markingkan dia. Kita tak comparekan R3 dengan R1, tapi kita comparekan R3 ni dengan R2. Maksudnya resistance sebelum dia. So dia higher high. Sama juga di sini, ini adalah higher high. So this is, let's suppose R4. So ini adalah higher high. Okay. So kita ada high, higher high. So ini dipanggil market structure. Okay, and then di sini kita ada low. Kita ada support di sini. Dan di sini support nombor 2, let's suppose this is your S1. Kita namakan dia sebagai S1, support 1. Okay, and this is S2. Kita just contoh je lah, contoh S1, S2. Okay, support nombor 2 ni dia lebih tinggi berbanding support nombor 1. So kita namakan dia, oleh kerana dia di bawah, dia juga adalah low, tetapi kita panggil dia higher low. Jadi saya akan terangkan kenapa kita panggil dia higher low. Property ini kena faham betul-betul bang, sebab ramai lagi yang masih baru dalam dunia forex ni, dia masih confused mana itu high, apa itu low, higher high, higher low. Di mana higher low is equal higher, HL is equal higher low. Alright. Sebab nanti dalam silibus seterusnya kita akan belajar apa itu high low, high low, and then apa itu pattern QM, apa pattern apa semua. Okey. So dekat sini kita ada low, ada higher low. Kenapa dia higher low? Sebab
dia mempunyai low juga di sini, dan jika dibandingkan dengan low sebelumnya yang di sini, low di sini lebih tinggi berbanding low di sini lebih tinggi. Nampak aras dia lebih tinggi, yang ni dekat sini, yang ni dekat bawah. So yang ni lebih tinggi, so kita panggil dia sebagai higher low. Juga begitu juga dengan S3. Kalau you tengok S3 di sini, dia lebih tinggi berbanding S2. So ini juga adalah higher low. Begitu juga dengan S4. S4 juga sama, dia lebih tinggi jika dibandingkan dengan support sebelumnya iaitu S3, maka ianya adalah higher low. So daripada sini kalau you tengok market structure, ini adalah market structure yang menaik. Dia naik, dia buat high, higher high, higher high, higher high. So ini dipanggil uptrend. Gerakan naik ke atas ini dipanggil uptrend. Okay, kalau kita ambil contoh dekat pair, let's suppose saya ambil pair Euro USD. Kalau you tengok kat sini, kita ada resistance, kita ada resistance, ataupun saya pakai sini lah, kita ada resistance, kita ada resistance, kita ada resistance. Kalau you perhatikan resistance dia makin lama makin naik, makin lama makin naik, makin lama makin naik. So sini ada resistance, sini ada resistance, sini ada resistance, sini ada resistance, and then you perhatikan dia punya support dia makin lama makin naik, makin lama makin naik, makin lama makin naik. Maksudnya ini adalah uptrend. Pergerakan ini adalah uptrend, dia menuju ke atas. So masa dia uptrend ni, apa kita buat ialah kita cari setup buy saja. Macam mana nak entry dekat setup buy, kita akan belajar kemudian lah. Okay, now kita tukar kepada downtrend pula. Untuk downtrend sama juga, just terbalikkan monitor. Kalau saya padam balik ataupun saya tukar sekejap pada time frame yang lebih besar, saya nak lukis dekat sini sekejap. Saya lukis tak mana hilang pula dia. Okay, untuk downtrend dia sama, dia turun bawah dia buat support, and then ini atas buat resistance, dia turun bawah buat support, dia break support sebelumnya, dia naik atas buat resistance, dia turun bawah lagi buat support, dia break support sebelumnya, dia naik atas lagi buat resistance, dia turun bawah lagi buat support. So dekat sini kita ada support. Okay, and then dekat atas ni kita ada resistance. Let's suppose this is R1, this is R2, this is R2, and this is R3. So kalau you perhatikan kat sini, support di sini di break oleh price. Maksudnya price turun ke bawah, break support, naik atas balik. S di sini, S2 katakanlah, dia lebih rendah berbanding dengan S1. Yang ini support di sini lebih rendah berbanding daripada S2. So maka kita panggil dia sebagai downtrend, ataupun kita marking. Let's suppose kita marking dia sebagai ini adalah low. Kena ingat untuk support dia always low. Untuk resistance dia always high. So ini adalah kunci untuk market structure. So di sini adalah low, dan S kat sini lebih rendah berbanding S sebelumnya ataupun S sebelah kiri dia. So ini dipanggil lower low, LL ataupun lower low, di mana LL adalah lower low. Saya tulis kat sini, this is your LL is equal lower low. Lower low iaitu low yang lebih rendah berbanding low sebelumnya. This is your low, and dia akan comparekan dengan sebelah kiri. Di manakah low sebelumnya? Low sebelumnya adalah di S1. So dia adalah lebih rendah berbanding S1, maka dia adalah lower low. Sama juga dengan kat sini S3. Let's suppose this is S3. Comparekan dengan S2, dia lebih rendah berbanding support di sini. So dia adalah lower low. So always like that. Always comparekan dengan support sebelumnya, always comparekan dengan support sebelumnya. Okey, begitu juga dengan resistance. Kalau kita tengok di sini kita ada 3 resistance, R1, R2, R3. R2 lebih rendah daripada R1. R3 lebih rendah daripada R2. So kalau sini sebagai high, maka R2 adalah LH, lower high. Lower high, di mana LH adalah lower high, high yang lebih rendah berbanding high sebelumnya. This is important. Lower high. Okay, LH lower high. And then kita tengok R2, R3 pula. R3 pun dia lebih rendah berbanding R2, maka ia adalah lower high. So inilah market structure untuk downtrend, iaitu asas bagi
any market, kalau you tengok mana-mana market, maka mana-mana chart dia akan buat dua benda ni saja. Satu, sama ada uptrend ataupun downtrend. So macam mana kita nak tahu dia uptrend, macam mana kita nak tahu dia downtrend? Dengan melihat support resistance. Contohnya macam Euro USD tadi, kita dah nampak dia buat resistance, dia buat support. So dia uptrend. Sini kita ada resistance, sini kita ada support. Dia keep on breaking, price break. Cara dia, you marking resistance, dia break ke atas. Bila break ke atas, maksudnya dia masih lagi uptrend. You ada resistance, you marking kat sini, price berjaya break ke atas, buat new high. Dia buat higher high, dan dia menjadi uptrend. Let's suppose saya letak satu trend line dekat sini. Let's suppose tiba-tiba price break ke bawah. You perhatikan kat sini, price break all this low. Dia break. Katakan this is your low kat sini, kita ada support. Dan di sini kita ada another support. Kali ini Euro USD dia telah membuat downtrend. Kalau you tukar kepada time frame H1 akan nampak lebih jelas. Di mana kita ada support di sini, kita ada support di sini. This is all minor support. Kita ada support di sini. You perhatikan support dia keep on breaking. Price break support pergi bawah. Price break support pergi bawah. Maka ianya adalah downtrend. Dan price naik ke atas ni dipanggil pullback. Dia hanya pullback, hanya membuat, let's suppose kalau gini saya namakan sebagai high. So biasanya dia akan buat lower high. So apa yang kita buat adalah kita mencari setup sell saja. This is resistance also lower high. Kalau perhatikan, you tengok resistance dia keep on doing lebih rendah. So kita expect bila downtrend, ini price tengah downtrend ke bawah. So kita expect kalau price naik sekalipun di kawasan sini, kemungkinan besar ia hanya membuat lower high dan akan menyambung trend, iaitu trend semasa sekarang. Kita panggil, saya ulang balik, trend semasa sekarang Euro USD H1 adalah downtrend sebab dia baru saja pecah uptrend. So ini adalah structure uptrend dan dipecahkan oleh price, dan price mula membuat downtrend. I hope this video akan memberi you konsep kefahaman mudah. Ini hanya basic saja sebab tak semua market akan bergerak ikut yang kita punya analisa, ataupun takkan semua follow saja uptrend downtrend semudah yang disangka. Sebab market nanti dia akan berubah. Ada yang macam-macam, ada yang bentuk, ada yang ikut bentuk, ada yang tak ikut bentuk, ada yang bentuk dia high. So itu advance nanti. Tapi paling penting kita perlu tahu basic. Ini adalah basic atas sebagai pegangan, supaya kita tahu apa itu high low, high low, dan nanti kita akan belajar juga apa itu reversal dan continuation pattern, which is very important. Bab reversal nanti kita tahu, kita akan belajar macam mana price nak bertukar trend daripada uptrend. Kita asyik buy saja. Bila dah ada tanda-tanda reversal, kita kena keluar kita punya buy, kita kena fokus untuk sell pula. Okey, hingga kita kembali video seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.